Dada kisah salat buku. Maaf, inilah lautan manusia yang datang ke Baitullah untuk ibadah umrah. Dengan anda macam orang menjahati ramai. Alhamdulillah. Kita berkesempatan di haji bagi menunaikan umrah. Ini ada kini di Makkah di dalam bulan Syaban. Allahumma barik lana fi Syaban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Syaban wa ballighna Ramadan. Tenaga bulan Syaban pun dah kami patah lagi bulan bulan Ramadan. Saya cinta sikit kelebihan umrah. Boleh? Kelebihan umrah. Allah subhanahu wa ta'ala wa atimul hajj wal umrah lillah, dan sempurnakan haji dan umrah kerana Allah. Maka kedua-duanya wajib, haji dan umrah merupakan kewajiban sekali seumur itu bagi umat Islam. Maka bagi yang berpeluang untuk mengerjakan ibadah tersebut, kalau tidak berpeluang untuk mengerjakan haji dan umrah dalam musim haji, maka carilah peluang untuk mengerjakan umrah, dan kita insyaAllah terlaksanalah ibadah umrah yang wajib sekali seumur hidup bagi kita. Kelebihan solat di Masjid Haram tu Ustaz, berapa Ustaz? Macam ni ganjaran pahala ni diberi kepada yang mengerjakan haji ataupun umrah di Haram tu Ustaz? Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut solat di tanah haram ini adalah 100,000 kali ganda. Apa-apa juga amalan yang baik sebenarnya bukan setakat solat, termasuk solat puasa, sebagainya mendapat 100,000 kali ganda. Dia bukan setakat dalam Masjid Haram, tapi seluruh tanah haram. Ulama berpandangan seluruh tanah haram mendapat 100,000 kali ganda. Di hotel sekalipun tak? Ya, cuma pastinya solat di dalam masjid itu ada kelebihan tersendiri lagi. Bukan apa-apa lagi berjemaah bersama imam di Masjid Haram dalam masjid lagi, depan Kaabah memandang Kaabah lagi, pasti itu lebih banyak kelebihan. Ya, antara kelebihan yang kita dapat apabila kita berkunjung menjadi tetamu Allah di bumi haram tu, maka kita banyak-banyaklah berdoa kepada Allah Subhanahu Taala supaya kita menjadi tetamu Allah Subhanahu Taala. Sekiralah berapa kali kita nak datang ke haram tu untuk mengerjakan umrah ataupun haji, maka dialah yang sepatutnya kita doa untuk kita menghapuskan segala dosa kita, insyaAllah. Setakat tu aja video kita pada kali itu. Kita akan buksikan lagi lah kelebihan-kelebihan dan apa-apa yang ada di situ, iaitu asal daripada peninggalan Nabi kita Nabi Muhammad SAW, Nabi Ibrahim dan sebagainya lah, insyaAllah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Di depan saya tu ialah rumah raja. Rumah raja. Dan di hadapan kita tu ialah hotel yang kita inap lah. InsyaAllah setakat tu aja video kita kali tu. Mudah-mudahan bermanfaat bagi yang nak ke haram tu, menunaikan umrah dan haji ataupun sebagainya. Maka video kita tenaga kena struggle sikit lah kerana orang ramai.
mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah SWT. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.